Nama mempunyai makna yang baik Maksud yang baik Tidak ada unsur syirik Itu yang penting So nak tahu tak makna nama saya okay. Lim nama keluarga Family name Orang sini boleh faham tak nama keluarga Lim ini tak ada kena mengena dengan Lim Guan Eng Nama kedua saya Jui Dituju ke kepada nama keturunan Jui itu keturunan nama keturunan saya berketurunan yang ke-27 dalam pokok keluarga Lim. Sebab itulah bila orang masuk Islam, jangan suruh dia buang nama kedua. Kita di Malaysia budaya ni kekalkan nama pertama, kedua ketiga buang. Betulkah? Betul ke? Betul ke tak betul? Muhammad Tan. Tan apa? Nama kedua tu keturunan. Bila kamu buang nama keturunan, kamu putuskan hubungan dengan keluarga dia. Faham ke? Adakah Islam suruh kita putus hubungan dengan keluarga? So, nama keturunan itu, Jui itu nama keturunan. Sun, barulah nama diri saya. Lim Jui Sun berarti menuju kejayaan. Bagus? Okey, itu sebabnya saya kekalkan nama. Okey, pagi ini uh, saya disuruh untuk berkongsi sedikit tentang penhijrahan saya. Macam mana saya boleh memeluk agama Islam. Okey. Nah, perhijrahan saya ni sebenarnya ada tiga peringkat. Simple. Saya pernah beragama BTC selama 13 tahun. Saya pernah beragama Kristian, Protestan selama 14 tahun. Dan saya sudah beragama Islam lebih 26 tahun. Alamak silap. Tak sepatutnya bagi tahu. Orang semua sudah tahu usia saya tak boleh cari makan lagi. Okey. Now, tiga peringkat. Okey. Mari kita bincang sedikit macam mana saya boleh berhijrah. Mula-mula saya dilahirkan dalam keluarga yang beragama BTC. Apa tu BTC? Bukan botak cin. BTC berarti Buddhism, Taoism, Confucianism. Betulnya gabungan ketiga-tiga ini. Majoriti masyarakat Cina di Malaysia, mereka ni bukan satu agama, mereka gabungan beberapa agama pada satu masa. Boleh faham? Sebab so, mereka saya dibesarkan dalam keluarga sedemikian yang banyak menyembah patung berhala. Untuk pengetahuan muslimin muslimat, kita juga sering kali salah faham terhadap orang yang sembah patung berhala. Tahu kenapa? Mereka bukan sembah patung berhala, mereka sembah Tuhan. Hanya mereka letak berhala tu di situ sebagai satu konsentrasi. Mereka sembah Tuhan. Mereka tak kata dia sembah berhala. Dia tahu berhala tu tak boleh bantu dia. Boleh faham ke? Tapi orang yang tak ada ilmu, dia sembah berhala. Clear? So, saya dilahirkan dalam keluarga yang banyak menyembah berhala. Dan pada usia kecil, pada usia lebih kurang 10 tahun, saya mula tak selesa nak menyembah berhala. Fitrah saya menolak dan pernah berlaku satu situasi di rumah saya ramai adik-beradik sakit. Saya ada 11 adik-beradik tau. Ramai tak? Satu producer, satu manufacturer. Ha. Satu mak, satu bapak, satu ibu saja. Satu kilang tau, bukan empat kilang. Satu kilang aja. Ha. So, ramai adik-beradik ni, sekaligus semua kena demam, sakit, panas dan sebagainya. So mak bawa kami pergi jumpa doktor. Okey. Bagi doktor cek lah. Biasanya di Malaysia bila kita sakit kita pergi cek doktor kan. Jangan cek doktor, sakit you tak akan baik. You kena bagi doktor cek. You sakit you cek doktor, doktor tak you tak boleh baik. So, pergi jumpa doktor, bagi ubat, makan tak baik. So mak pun sembahlah berhalanya. Sembolahkan, sembolah uh, anak dia kan. Tapi tak baik-baik juga. Maka mak saya mula rasa, Tuhan yang dia sembah ni kurang berkesan. Maka dia nak pergi dia nak bawa saya pergi beli Tuhan baru. Dia biasa beli Tuhan tak? Tak ada. So, mau, mak bawa saya ke kilang. Sampai ke kilang, saya ada peluang untuk melihat macam mana mereka buat patung berhala. Siapa di sini pernah, pernah lihat orang macam mana orang buat patung berhala? Tak pernah. Pergi ziarah lah kilang tengok macam mana dia buat patung berhala lepas tu sebelah tu orang sapu cat buat buat mata dia sapu baju, warna baju dia dan sebagainya sebelah lagi keringkan siap kering masuk letak dalam kilang bersedia untuk dijual ha dia akan tengok Tuhan ni kelebihan dia apa dia akan letak harga mengikut kelebihan dia ha so bila mak bawa saya ke masuk ke kilang Toki tu nampak mak saya dia kata aso you nak beli aso tu maksudnya uh, makcik kamu nak beli apa Tuhan so mak saya pun katalah nak cari Tuhan yang boleh menyembuh kes, uh, uh, kesihatan hmm. anak saya so Toki tu cepat-cepat keluarkan katalog dia tak gunakan Lazada atau Shopee dia keluarkan katalog dulu-dulu mana ada Lazada atau Shopee dia keluarkan katalog dia tunjuk mak saya ada lima Tuhan ni jaga boleh jaga kesihatan anak kamu. Tapi kalau kamu nak yang paling power, paling kuatnya, paling mahal tu. Kurang asam. So, mak saya pun beli yang paling mahal. Bawa balik rumah, mula sembah. Datang satu persoalan ke otak saya. Eh, pada ni, Tuhan cipta manusia ke manusia cipta Tuhan? Betul? Sana tu, Tuhan cipta manusia ke manusia cipta Tuhan? So kalau manusia cipta Tuhan sembah Tuhan ke sembah manusia? Sepatutnya sembah manusia sebab manusia yang cipta dia. Betul. So itu persoalan datang ke otak saya. Dan mak saya bila balik bawa Tuhan baru balik kan, kawan baru kan, dia sembah. Bila ada anak dia akan tangkap anak dia diri sebelah buat tangan macam tu. Kalau siapa yang bekas bukan Islam dia tahulah kan. Mak buat macam ni mak jadi imam tau. Ha, bukan Islam boleh. Betul tak? Mak mak jadi imam. So, mak cakap lama dengan Tuhan. Masa tu saya budak lagi, 10-11 tahun. Saya tanya, mak, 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 budak-budak semua sudah pergi main. Mak, kenapa awak cakap dengan Tuhan-Tuhan tu tak jawab? Puk! Kena satu raw. Sejak itu, mak saya kata, sorry, sorry Tuhan anak saya budak lagi. Jangan salahkan dia. Sejak itu, saya sangat takut nak tanya soalan mengenai agama terhadap mak saya. So, tak selesa. Dan apa yang berlaku adalah... Satu hari di depan rumah depan saya berlaku satu kebakaran yang besar. Dia semak, dia berluka atau bukan hutan sangatlah dia berlaku satu kebakaran besar. Maka kami ini ketua kampung suruh kami keluarkan barang-barang penting tunggu dekat gate. Kalau api merebak rumah dulu rumah papan. Kalau merebak kat rumah apa kita buat? Ambil barang larilah. Betul. Semasa menunggu dekat gate tu, datang satu soalan. Saya rasa mau tanya mak. Tapi hati 50-50. Sebab sudah, sudah kena satu round. Tahu tak apa soalan saya nak tanya? Saya nak tanya mak, kalau api itu angin kuat dia, api itu merebak kat rumah, rumah kita kena bakar, kita akan lari kan? macam-macam mana dengan Tuhan-Tuhan semua ni? Mereka akan duduk di situ ke? Akan, ataupun mereka akan turun lari bersama? Kalau saya tanya mak, saya rasa dapat apa? Mungkin hari ini telinga kiri ini tak boleh dengar lagi betul. Nasib baik saya buat keputusan tak tanya. Bagi saya itu Tuhan tak boleh jaga diri macam mana mau jaga kita. Berlaku kebakaran kita kena pergi selamatkan dia. Kurang asam betul. So sejak kecil lagi kalau nak suruh saya sembah apa-apa patung berhala dan sebagainya jangan buang masa. Fitrah saya menolak. So, Kemudian saya memeluk agama Kristian. Macam mana boleh masuk agama Kristian? Dia ada kena mengena dengan masjid. Alamak, apa kena dengan masjid masuk Kristian? Si di kampung saya ni, dulu-dulu tak banyak aktiviti main gasing, layang, bola. So tiap-tiap petang kami suka main bola orang kampung kan. Maka pernah sekali kami nak main bola. Kami suka main dekat playground. Orang sini faham playground tak? Taman. Dia pasal satu playground tempat untuk orang main bola, budak lari main-main kan. Dan sebelahnya ada sebuah masjid. So bila kami nak main kat situ sebab suka main kat situ sebab rumput dia terjaga. Kalau rumput tempat lain dia kadang-kadang panjang sangat, best tak main bola. Rumput panjang ni, tinggi ni. Jatuh bola tak nampak bola, bila bola jatuh tak nampak bola, nampak rumput. So kami suka main kat playground. So kami pun pernah pergi main dan banyak kali kami dihalau atau dimarah suruh main kat tempat lain ada setengah-setengah orang masjid tak suka orang Cina atau India main ke situ masuk maka kita datang nak main eh ustaz kau main ke sini pergi sana jangan main ke sini eh rumah kamu kat situ kan bukan bukankah sana ada padang macam itulah layanan yang kami dapat so kami pun ada sekali kami tak pedulilah sebab ini public playground public boleh main. So kita pun mainlah. Apa yang berlaku adalah bola tu terbang masuk dalam kawasan masjid. Ah, ha, itu jadi masalah. Kami terpaksa tunggu sampai selepas solat asar. Okey, dah habis solat orang dah keluar, lampu tutup, pintu kunci, gate kunci baru kita panjat masuk pergi kutip bola. Itu aja. Bukan nak curi barang. Tetapi sangat-sangat malang hari itu, suai orang Cina kata. Tahu suai tak? Kami tunggu dekat luar pagar, kawan saya panjang masuk. Tiba-tiba seorang karya keluar dari masjid. Dia terkejut nampak kawan saya. Kawan saya nampak lagi terkejut. Kita diri kat luar pagar sebab lari. Apa saya masuk sini? Keluarlah sini bukan untuk awak. Oh, macam itulah layanan dia marah. Kawan saya Zoow. Selepas itu kami ada musyarat. Hei geng, macam mana ni? Main kat sini rasa bahayalah. Kalau terbang masuk lagi apa akan jadi? Nanti jadi gaduh pula. So akhir sekali um, kami nak cari padang baru. Sebenarnya ada satu cerita lagi. Yang nak dengar ke? Okeylah, biasanya kita saya masa tu saya masih muda lagi. Saya pergi tengok mereka main bola di padang. Biasanya lawan bola setiap kali Melayu menang. Memang Melayu pandai main bola. Tapi petang tu bila saya pergi tengok tu, kali pertama Melayu kalah. Dan salah pemain bila dah habis lawan, Budak Melayu duduk situ, Cina, India duduk sini. Budak Melayu ni, ada seorang lelaki Melayu, jangan ikut dia, itu dulu punya cerita. Dia nak cari gaduh. Apa dia buat? Dia datang ke camp Cina India ni. Dia tanya, eh, aku dengar you kat rumah ni betul kat sembah patung berhala? Mereka kata, yes. Eh, you tak tahu kak itu patung berhala kan manusia cipta dengan tangan? Wah, dia buat macam tu. Tak boleh buat macam tu tau. Kat luar tak boleh cakap tau. Okay? Tapi silap harilah dia nak cari gaduh bukan dengan orang di Selangor. Dia nak cari gaduh dengan orang Melaka. Orang Melaka. So orang Melaka ni, budak Melaka ni, dia boleh cakap Melayu sikit lah. Sekadar nak gaduh, dia tak akan kalah. So itu budak Cina pun tanya balik, Eh, aku dengar orang Melayu sembahyang menghadapkan dinding. Betul tak? Dia kata betul. Eh, you tak tahu tahukah itu dinding manusia cipta dengan tangan? Satu sama. Macam itulah berlakunya dia punya. Tapi budak Melayu ni macam pernah belajar dekat AI punya center. Mana I punya center pula. Maksud saya dia macam ada ada ilmu. Ilmu dia dia kata, eh pakailah otak sikit. Dia kata, yang Tuhan cipta pun kamu tak boleh lihat dengan mata kasar. Macam mana kamu nak lihat Tuhan ni, penciptanya. So dia tanyalah, kamu nampak tak udara? Ini udara salah satu ciptaan Tuhan. Yang dicipta pun kamu tak boleh lihat dengan mata kasar. Macam mana kamu melihat yang penciptanya? Oh, ini hujah macam ulama' ni. Lepas dia tanya lagi, kamu nampak tak matahari? Tak nampak. Tahu tak matahari juga salah satu ciptaan Tuhan. Yang dicipta pun kamu tak boleh lihat dengan mata kasar. Macam mana kamu melihat penciptanya? So, masa itulah saya saya rasa sangat-sangat seronok dengan hujah budak Melayu tu. Saya rasa, wow, it makes sense. So, saya mula tanya diri saya. Eh, hey, Brother Lim, tanpa udara boleh kamu hidup tak? Tak boleh. Tanpa matahari boleh kamu hidup? Tak boleh. Tanpa patung berhala boleh tak kamu hidup? Boleh. So, apa hebatnya patung berhala tu? Faham ke? Maka itulah saya menolak. Now um, saya terpaksa cari tempat baru. Kami terpaksa cari tempat baru. Dan cari-cari-cari, terjumpa. Di dekat kepada rumah saya ni, ada sebuah gereja. Di belakang gereja ada padang. Maka kami ramai-ramai pergi jumpa. Saya gunakan nama dia asalnya dipanggil pastor. Orang sini tak faham kan? Nanti saya salah faham jadi plaster. Uh, saya gunakan padri boleh? Sebagai untuk senang nak faham Melayu. Okey. Kami pergi jumpa padri. Nak tanya padri nak minta kebenaran boleh tak Kami nak main bola di padang gereja Dia kata apa Dia kata you are most welcome So kami tanya pukul berapa boleh main Up to you Pagi petang malam pun boleh Wah oh, tiap-tiap hari balik daripada sekolah Campak beg pergi gereja main bola Kadang-kadang kita main bola Bola terkena cermin tingkat pecah itu padri tak marah Dia kata tak apa-apa apa. Kamu teruskan nanti kita ganti Kadang-kadang kena -kadang, kadang spotlight pecah Dia kata tak apa-apa apa, apa. Teruskan nanti kita ganti Saya nak tanya Tempat yang kamu duduk tu Ada masjid surau kan? Bayangkan kalau orang bukan Islam Pergi main bola kat situ Terkena cermin tingkat pecah Pengurusi masjid cakap apa? Hello? Ada tak siapa pengurusi masjid di sini? Cakap dulu Ada? Tengok mak, ramai ni Semua ni pengurusi masjid apa kita akan cakap, tak apa, tak apa, pecah lah, tak apa, banyak lagi, nanti kita ganti. Ada? Bukan saja dia tak marah. Malahan, malahan dia sediakan, setiap kali habis main bola, dia sediakan makanan dan minuman. Dan padri itu akan lepak dengan kita, duduk, borak-borak, dia tanya keluarga kita, bapak kerja apa, mak buat apa, apa perniagaan. Yang paling best tu dia tanya pelajaran kami. So, pelajaran kami ni memang kurang sikitlah. lah. Tengok muka dah tahu kan, tak pandai, So dia, dia offer kami tuition free dalam gereja. Rasa-rasa masjid yang pengurusi-pengurusi kamu punya masjid ini, semua pengurusi kan ada lelaki sini. Kamu akan bagi tuition free tak non muslim belajar dalam masjid? Saya rasa selagi saya hidup tak mungkin berlaku. Melainkan kamu lantik saya jadi pengurusi masjid. Itu ada chance. So inilah yang berlaku. Selepas berbulan-bulan kami main bola, banyak cermin pecah, spotlight pecah, makan free, minum free, sudah terhutang body. Eh, sorry, budi. Terhutang budi. Ha, salah cakap. So, barulah datangnya padri. Dia kata, ha, bila jumpa kami, dia kata, minggu depan, dia kata, kami akan me menyambut Christmas. Dia nak ajak kami join celebration tu. Maka kita mula bagi alasan lah. Padri, kami ni bukan Kristian kami beragama Buddha. So padri tu jawab apa? Dia kata don't worry, jangan risau. Anakku dia kata don't worry my son. This is a house of God, ini rumah Tuhan untuk semua. Di mana dengar tak? Penglusi masjid cakap, ini rumah Tuhan untuk semua orang boleh datang, ada. Tak ada, Ha, nampak beza tak pendekatan. So bila kita dah bagi cuba bagi alasan, dia jawab dengan elok kita pun takut nak menolak sebab nanti menolak dia kata besok start tak boleh masuk tak boleh main bola kat padang mati kita so kita pun pergi biasanya kita pergi gereja masuk daripada pintu belakang sebab nak main kat padang bukan nak masuk gereja tapi kali ini kami kena masuk daripada gate gate besar tu dan yang paling best kali bila kami sampai ke gate terkejut saya kenapa sebab padri dengan ketua-ketua gereja akan tunggu dekat gate Hi. Welcome Lim. Thank you so much. Thank you so much for coming. Please please come come. Berlaku tak dalam Islam bila saya orang jemput saya pergi ceramah kat masjid surau. Kalau ikut P Ramli, orang yang kahwin empat kadang-kadang. Tahu kadang-kadang. Sangat-sangat kadang, jarang jumpa pengerusi masjid kata ahli jawatan kuasa tunggu saya kat gate. Biasanya saya masuk saya kena cari lagi. Di pengerusi mana? Siapa pengerusi? Uh, siapa penganjur? Betul. Tapi tengoklah tak layanan mereka. Bila saya masuk ke dalam gereja sebelum mula majlis itu, saya pergi tandas dulu. Pengalaman saya pergi tandas masuk gereja tu saya sudah wow. Masuk tandas saja wow, besinya Lebih besih daripada tandas, saya, tandas rumah saya. Okey. Dan selepas saya masuk Islam, saya sering kali diajak untuk berkongsi pengalaman, share yang bagi saya banyak masjid surau bukan sini ya, bukan di Selangor, di negeri lain. Dulu-dululah. 20 lebih tahun yang lalu. Masa ajak saya pergi kongsi pengalaman, sebelum saya bagi kuliah tu, saya akan pergi tandas dulu. Ada setengah-setengah masjid surau, saya lalu saja tandas tau, belum masuk. Tak jadi mau masuk. Kamu tahu kenapa? Sebab bau dia pekat. Macam musang king. Ha. Huh. Ada setengah-setengah masjid, ada setengah tandas, saya terpaksa masuk. Tetapi dia satu kaki kena macam ni. Tahu tak? Atau tangan macam ni. Tahu kenapa? Sebab dia tak ada kunci. Kamu pernah pengalaman tak? Tak ada kunci, bahaya oh. Ada setengah-setengah bila masuk, siap nampak ada alien lagi. Ha. Tak flash. Now, saya rasa, tapi sekarang Alhamdulillah. Sekarang Alhamdulillah saya rasa saya nak bagi puji-puji kepada jabatan agama kepada jabatan masjid agama dan sebagainya dia menggalakkan masjid surau untuk menjaga kebersihan keca uh, kecantikan uh, tandasan sebagainya saya rasa baguslah itu saya cerita dulu-dulu Okay. nah bila masuk ke dalam gereja of course nyanyi lagu perkara biasa doa okay. dan mereka ada buat uh, sketches ada buat uh, per uh, persembahan dan sebagainya. Yang paling best tu bila dia bagi khutbah. Ataupun dia di ceramah lah. Padri bagi ceramah. Padri bagi ceramah ni kalau kita banding dengan solat Jumaat lah banyak jauh beza. Dua dunia yang berbeza. Tahu kenapa? Padri bila bagi ceramah. How is everyone? How do you feel today? It's good? Or, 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 cakap memang syok. Tapi kita dengar solat Jumaat macam mana caranya? <Suluh> Alhamdulillah. Nahmaduhu <Suluh> wa nasta'inuhu Inuhu wa nastafiru. Wah, itu dia punya muzik surat keluar, dia tidur. Tidur, betul? So, beza. Tapi yang best kali itu, dia tak cakap hukum hakam. There is no do and don't. Tak cakap hukum hakam, padri. Kita ni penuh dengan hukum hakam. Dan dia akan cakap cerita. Storytelling. Si cerita ni dia akan sangkut lama. Kalau you hasil kupas, dalil, hujah sekejap orang lupa tak tahan lama punya tak percaya tanya lelaki di sini ingat lagi tak jumaat yang lalu nanti dulu saya tanya tak payah tanya lain apa tajuknya ha jadi ada ada yang masuk pun tak tahu tajuk keluar pun tak tahu apa tajuk so bila dengar khutbah tu memang syok ah habis dia belanja kita makan buffet dia bagi kita pilih hadiah akhir sekali kami semua ni budak-budak kampung ni sangat selesa dengan pendekatan mereka, akhlak mereka dan sebagainya. Dan tiap-tiap minggu pergi gereja. Mula syok lah. Dan akhir sekali 90% orang di kampung saya, remaja semua masuk Kristian, tak ada satu pun masuk Islam walaupun ada banyak masjid, banyak surau. Beza tak sekarang? Itu sebabnya saya masuk Kristian. Bukan kerana ajaran agama dia, tetapi akhlak. Tapi saya nak kata, saya nak tanya, akhlak ni setuju tak kalau saya kata contoh yang terbaik di dunia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setuju ke tak setuju. setuju? Tapi kita mencontohi tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bradley ada satu buku nanti kamu boleh tengok di luar nanti. Buku ni akhlak nabi yang terbaik. 40 akhlak nabi yang terbaik. Boleh tengok di luar nanti. Tujuannya bukan nak promosi buku, nak bagi tahu bahawa kita kena contohi akhlak Nabi. Maka kalau kalau kita dapat contohi akhlak Nabi, ramai orang akan tertarik kepada agama Islam sebab akhlak kita. Saya bagi contoh, akhlak Melayu ni banyak yang sangat-sangat baik. Melayu. Hanya Melayu tak perasan saja, dia, dia tak rasa baik. Bagi non-Muslim, kita lihat, wow. Dulu-dulu saya sangat jealous dengan Melayu punya. Tahu kenapa? Sebab orang Melayu ni, bila anak jumpa mak bapak, betul lah. Orang Cina ada. Mana ada Cina buat macam tu? Betul? Saya suka sangat suka budaya itu. Tapi disebabkan saya jealous. Allah, bila saya masuk Islam, Allah ganti balik. Fu oh, setiap hari saya balik, kalau anak jumpa saya, semua sekali datang, basah muka saya. Ha, so Allah ganti balik. So budaya Melayu contoh lagi. Budaya Melayu ni dia macam kat tepi jalan kalau orang tanya, "Encik nak tanya kampung ni kat mana?" ke tanya apa, orang Melayu akan layan punya. Bukan saja layan, kadang-kadang dia akan bawa you sampai ke situ. Betul. Nampak accident, siapa akan turun berhenti bantu? Melayu. Betul. Dan saya suka budaya Melayu adalah bila mereka ada perkahwinan, mereka ni buat kenduri mengikut kemampuan. Mungkin setengah-setengah bukan semua, setengah-setengah orang orang Cina, orang saya lah. Okey. Mau muka mah. Mana boleh kasih orang makan yang simple-simple. Dia mau high class, satu meja 1888 ringgit untuk itu contoh. So mereka kena belanja besar. Orang yang pergi pun sakit sebab kena saman. Surat saman tau, surat saman. Surat jemputan tu bagi mereka surat saman kena belanja pula, kena bayar. Wah, kalau dia belanja satu meja 1888, satu kepala 1888 termasuk ini mini ni semua, wah kita kena bagi 300 ke 400 ringgit. Sakit tak kita kena bagi? Ha. Nampak, tapi Melayu buat sederhana. Bila berlaku perkahwinan, orang Melayu ni best apa tahu? Jiran-jiran saudara mara akan datang tolong. Betul? Cina datang tolong juga, tolong makan. Betul? Dan bila berlaku kematian, Ramai tak kawan-kawan saudara mara akan datang bantu? Apa yang saya nak sebut di sini adalah budaya Melayu yang banyak yang cantik. Buat baik, right? lebih-lebihkan lagi. Sebab ini adalah cara dakwah. Okey, Macam mana saya boleh masuk Islam? Ha, itu penting kan? Betul? Tadi saya cakap tadi semua tu muka dima saja. Panjangnya muka dima. Saya masuk Islam sebenarnya ada kena mengena dengan satu tempat hiburan sebelum COVID-19 dia adalah selepas COVID-19 sudah tak ada Okey, namanya dipanggil disco. Kalau orang Cina kata disiko. Huh. Disco tahu disco tu apa? Ini semua kaki masjid. Mana tahu disco tu apa? Disco ni adalah tempat orang mengaji tengah malam punya. Dia berzikir tengah malam tahu. Dan saya pergi disco saya terjumpa seorang haji. Bukan, dia bukan pergi disko Dia bekerja sebagai uh, pegawai keselamatan. Bouncer. Orang sini faham tak bouncer? Tak apa, kata tak tahu tak apa, pegawai keselamatan. Dan saya mula berkawan dengan dia sebab saya tengoklah akhlak dia baik. Dia tak minum, dia tak ada perempuan, dia dia tak mengumpat. Dia orang yang memang bagus. So saya mula kawan dengan dia. Bila kawan dengan dia, dia ajak saya pergi rumah dia pula. Ayuh, cepatnya. Dia nak ajak saya tengok satu tip. Dia nak berdakwah ke saya sebenarnya? Dia bawa satu tip debat antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. Ini debat yang paling hebat dalam tahun 80-an di Amerika Syarikat. Tajuknya, Is the Bible God's Words? Adakah Bible ini kalam Allah? Tajuk dia. So, saya pun pergi rumah dia lah. Wah, dia serve saya makan, minum kopi, kau, biskut dia bagi. Itu Jacob Cream Crackers punya. Tak boleh lupa bila bila ci uh, minum kopi dengan biskut tu memang syok tau. Kadang-kadang orang muda tak tahu enjoy, betul lah. Eh? Enjoy tak? Ha saya enjoy. So dia pasang tip tu. Wah, kita sama-sama tengok. Debat itu Jimmy Swaggart okey. Jimmy Swaggart dengan Didak tu, Didak kemukakan begitu banyak kesalahan, kecacatan, ke kelemahan dalam kitab Bible. Dia kata tak layak jadi kalam Allah. Tapi sedihnya Jimmy Swaggart tak mampu nak membalas, tak mampu nak menjawab. Maka itulah menyebabkan saya ni tak puas hati, saya nak kaji. Dan saya tengok kotak tape tu kat belakang ada 80 89 tajuk. 89 topik. Setiap topik dua tape, tiga tape, empat tape. Bukan CD tau, dulu VHS. orang lama tau, orang muda tak tahu. Entahlah. So beli saya terpaksa beli tape semua saya nak buat kajian sebab dia berdebat macam-macam tajuk. Is the Bible God's so word? Is the Bible? Is the Bible or the Quran is the words of God? Ataupun is Jesus God? A crucifixion facts of fiction. What make uh, good uh, what make Good Friday good? Uh, dan, dan sebagainya. So tajuk semua saya beli, saya nak buat kajian. Selepas 2 3 tahun punya kaji perbandingan dan sebagainya, saya dapat kesimpulan untuk diri saya. Saya tak bercakap dengan orang lain, saya cakap untuk diri saya. Kesimpulan saya adalah okey, Bagi saya Bible bukan kalam Allah Tetapi mengandungi sedikit kata-kata Allah You boleh faham tak apa maksud saya? As a whole, the Bible is of God bagi diri saya But it contains a little bit words of God Sedikit kata-kata Tuhan Saya bagi contoh Apa yang buat saya tak boleh terima Apa yang buat saya menolak Contoh eh? Tapi saya cakap ni untuk peribadi saya Bukan cakap untuk orang lain hanya saya kongsi pengalaman saya. What make me reject? Apa yang buat saya reject? What make me difficult to accept? Susah nak menerima. So, apa yang berlaku di sini? Saya baca Genesis chapter number 2 verse number 2. Dalam Bible dia sebut And God create the heaven and the earth in six days But on the seven days God rested Tuhan menciptakan alam ini dalam enam hari Hari yang ketujuh Tuhan beristirahat Saya nak tanya kamu semua rehat ni rehat ni ciri-ciri Tuhan ke ciri-ciri manusia? manusia kalau ciri-ciri manusia siapa yang mengarang tu manusia lah takkan Tuhan Tuhan bagi sifat yang salah saya baca lagi Genesis chapter number 6 verse number 6 dia sebut tentang dia kata and God regret create mankind on earth Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini menyesal. Maksudnya apa? Tuhan tak ada ilmu masa depan. Sudah cipta? <tuk> <tuk> Silap aku cipta budak Cina ni. Kalau mata jadikan besar kan? handsome. Kecik pun sudah handsome betul. So, apa apa yang disebut sini adalah Tuhan mana boleh menyesal. Menyesal maksudnya Tuhan tak ada ilmu masa depan. So, menyesal ciri-ciri Tuhan ke ciri-ciri manusia? <tuk> Kalau ciri-ciri manusia siapa yang mengarang? itulah maksud saya, saya susah nak terima. Dia bukan kalam Allah. Satu lagi saya baca. Dalam kitab dia sebut tentang macam mana Tuhan cipta seluruh alam ini. Dia kata, ciptaan Tuhan pada hari pertama. Saya, oh ada, ada ini bagus. Dia kata di sini, ciptaan Tuhan pada hari pertama. First day kan? Okey, hari pertama. pada Hari hari pertama. Saya tulis. Simple saja. Hari pertama Senang lah ha? Lebih pula Kurang asam betul Okey pada hari pertama Dia kata ada siang Ada malam Lepas tu dia kata ada Cahaya Now Hari kedua Langit Ketiga bumi Keempat matahari Kelima binatang laut Keenam manusia Ketujuh Tuhan beristirahat sekarang ni kita lupakan 2 sampai 7 sebab belum dicipta. Kita bincang ciptaan Tuhan pada hari pertama. Okey, first day. Dia kata ada siang dan malam. Saya nak tanya kamu semua, macam mana kita boleh dapat fenomena siang dan malam? Dia putaran bumi dan putaran matahari, betul? Masalahnya bumi dicipta hari yang ketiga. Matahari cipta hari yang keempat. Belum dicipta lagi. Macam mana boleh ada siang dan malam? Faham ke? Lepas tu dia kata pada hari pertama ada cahaya. Cahaya datang pada mana? Tapi matahari dicipta hari keempat. Ini belum dicipta lagi. Macam mana boleh ada cahaya? Takkanlah dia pakai torchlight. Yang paling penting, macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama? Ini you tak faham kan? Macam mana boleh dapat hari pertama? Nak ada satu hari, Hari ini, hari ini hari Kamis kan? Esok Jumaat. Nak dapatkan satu hari, dia perlu tak bumi dan matahari berputar? Tapi masalahnya bumi belum dicipta. Bumi belum dicipta, matahari belum dicipta. Macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama? Faham tak? Ini karangan manusia. Dan satu lagi, in the book of Genesis chapter number 21 verse number 14 15 16 dan dalam ayat itu disebut tentang apa dia cerita tentang Ibrahim alaihi okey tentang anak dia isteri dan anaknya dan ayat ini cerita ini uh, dia ada berlaku kesilapan pengarang tu lupa boleh faham ke tak kata-kata Tuhan terlupa ada okey begini dia cerita tentang Ibrahim alaihi pada usia 86 tahun Isteri keduanya Melahirkan seorang anak lelaki Dipanggil Ismail Alaihissalam Pada usia 99 tahun Isteri pertamanya Sarah Melahirkan seorang anak lelaki Dipanggil Ishak Alaihissalam So Ismail dan Ishak beza berapa tahun? 13 lah Ini tolak mah oh, Memang orang sini tak biasa main tolak-tolak Memang -tolak, Asyik main darab je Okay Now cerita yang saya nak cerita adalah Selepas Ishak 2 tahun Ismail berapa? Okay, okay Orang sebelah Orang sebelah di sini Tolong pergi ke tangan telinga uh, orang sebelah Kamu tolong tarikkan antena dia Wah Iman, receiver banyak slow Sini tak ada internet line lah Kalau Ishak 2 tahun Ismail berapa? 15 tahun, betul? Okey, dengar cerita ni. Bayangkan Ismail AS sudah 15 tahun. Bayangkan, dengar. Dia kata pada pagi itu, Ismail uh, Ibrahim AS menghalau Hajar dengan Is dan Ismail AS. Mak dia dengan anak dia. Dan bagi sebotol air, sedikit makanan. Dan letak budak tu di atas bau ibunya. Maka ibunya dokong dia jalan di padang pasir. Okey? Selepas sekian lama jalan, makanan habis, minuman habis. Haja letak budak tu di bawah pokok. Dan dia pergi cari makanan. Dia selalu, dia celalu, setiap kali dia lalu dia akan pandang anaknya. Hati dia kata, saya tak sanggup nak lihat anak saya mati. Kesilapan dia kat mana? Orang si pengarang ni lupa. Dia ingat Ismail alaihi salam dengan Ishak alaihi salam sama umur dua tahun. Padahal dia sudah lima belas tahun. Okey, akak-akak di sini ada anak lelaki tak? Saya bukan nak apalah saya tanya anak laki, nak laki ada. 15 tahun ada. Pernah tak kamu dukung anak laki 15 tahun jalan pergi? Ada? Cakap, kamu oh, tak faham ya cakap ada, tak ada. Saya cakap Cina punya. Alah ke talah? Hmm. Tak, ini in, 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 buat Brother Lim susah nak terima. How, macam mana nak terima? Kata-kata ke Tuhan? Kenapa kesilapan begitu? Faham ke? Maka pendekkan cerita, Brother Lim terpaksa tinggalkan agama ini. Tapi kalau bagi saya 2-3 jam lagi, saya boleh cerita semualah. Tapi masa tak cukup kan, saya terpaksa laju. Okey. So, terpaksa tinggalkan agama tu. Dan saya mula mengkaji agama Islam. Sebab agama yang ada dalam pasaran, semua saya tak minat lagi. Sebab majoriti sembah berhala, sembah manusia. Betul? So, saya terpaksa kaji Islam. Saya nak tahu Islam tu apa. Masa tu saya kosong tau. Tahu kosong tak? Langsung tak tahu Islam tu apa. Hanya tahu Islam, Melayu-Melayu Islam. Betul? So, saya mula kaji Islam. Tapi susah nak kaji Islam. Tahu kenapa? Saya tanya kawan Melayu saya, mereka sindir. Eh, Lim? perempuan Melayu? Orang tanya tentang Islam, nak, nak faham. Dia kata, pasal perempuan Melayu? Mana perempuan Melayu saya tanya Islam? Nampak tak? So, saya fed up lah dengan tanya dia. Ada yang saya tanya pula, dia marah saya. Dia kata saya apa? You ni tak jujur nak belajar Islam. Saya bertanya nak faham. Dia kata kamu kena belajar dan ikut. Tak boleh tanya. Eh, Islam ni agama yang tak boleh tanya ke? Hello. Ah, susah nak belajar. Maka saya terpaksa belajar dengan ulama-ulama dunia bukan ulama-ulama Malaysia. Faham ke? Okey, saya mula kaji Islam dan satu ayat dalam Quran, dia banyak ayat tapi tak ada masa nak bincang yang lain Saya bagi satu contoh Satu ayat dalam Quran yang menarik saya Yang buka minda saya, yang buat saya Ini pasti daripada pencipta Al-Quran Satu ayat saja Iaitu surah Tu Bakarah, surah kedua Ayat 255 Eh, apa saya boleh bergerak ni? Ada siapa-siapa siapa? tak boleh tolong kuncikan tak ni? Supaya dia tak bergerak Ini eh ah ha, okey saya baca ayat Quran surah al-Baqarah ayat 255 ayat ini memang terus sangkut straight to my heart dia macam magnet tau sebab apa sebab ayat ini adalah satu-satunya ayat yang mengajar kita macam mana nak bezakan siapa Tuhan siapa bukan Tuhan. Siapa pencipta, siapa ciptaan. Dengan jelas. So ayat ini adalah kayu ukur untuk kita mengenali siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Saya bagi contoh. Hati saya memang saya percaya wujudnya Tuhan. Pada masa yang sama saya percaya ini semua bukan Tuhan. Maka macam mana saya nak bezakan? Sebab begitu banyak Tuhan dalam pasaran. Betul ke? Bukankah? Betul. Okey. Maka Brother Lim buat adalah ini pencipta ada ciptaan. So ada dua. Nampak tak? Okey. Now. Brother Lim gunakan ayat ini tadi, Surah Al-Baqarah tadi. Brother Lim keluarkan maksud ayat ini. Letak di sini. Saya nak tengok siapa layak, siapa ada ciri-ciri ketuhanan tu. Maka saya letak perkataan, mula dengan perkataan kekal. Faham tak kekal? So, antara pencipta dan ciptaan, mana satu yang kekal? Pencipta. Ciptaan kekal tak? Boleh bagi contoh, manusia, tumbuh-tumbuhan, binatang, apa-apa yang ada nyawa, tak ada satu pun kekal. Maka saya sudah boleh bezakan ciri pertama Tuhan dah. Kalau siapa-siapa yang nak jadi Tuhan, syaratnya dia mesti kekal dulu. Ada tak apa-apa dalam dunia ini yang kekal? Tak ada. Nampak tak? So tak ada apa-apa yang layak disembah. Itu yang pertama. Yang kedua, permulaan. Peng pengakhiran. Pencipta ada permulaan pengakhiran tak? ciptaan ada tak semua lahir akan mati betul ada tak siapa lahir yang tak mati halo ada ada yang lahir belum mati lagi saya belum mati you semua suruh mati ya? tapi pasti akan mati tak mati. ha confirm kan kalau siapa rasa dia tak akan mati jumpa saya yang ketiga masa ruang jisim pencipta tak ikat tak kepada masa ruang dan jisim. Ciptaan? Betul? Kamu belajar fizik tak? Siapa siapa pakar fizik? Semua pakar. La ilaha illallah. Kalau kita belajar fizik, asas fizik aja kita, segala-gala dalam seluruh alam ini semua terikat kepada masa ruang dan jisim. Kalau dia tak ikat kepada masa ruang dan jisim, seluruh alam ini tak ada satu pun layak disembah. Faham ke? Yang keempat, bergantung. Maaf eh, tulisan saya kurang asam sikit. Pencipta berga bergantung maksudnya memerlukan matahari untuk hidup, uh, udara untuk hidup, makan minum untuk hidup. Tuhan perlu tak? Cipta, pencipta tak perlu. Ciptaan? Ciptaan perlu. Last. Rehat. Ha, -ha. tidur. Pencipta perlu rehat tidur tak? Ciptaan? Senang tak? So bila saya asingkan, saya mula kenal pencipta, ini ciri-cirinya, ini ciptaan, ini ciri-cirinya. Clear? Sekarang ni saya nak tanya kamu semua. Dunia ni kan tadi saya sebut tadi, dalam pasaran ada banyak Tuhan. Macam-macam Tuhan, betul? Boleh tak bagi saya satu nama? Jangan sebut Allah, Allah tak terlibat apa-apa Tuhan yang orang sembah di dunia bagi satu nama yang mereka ni mempunyai lima ciri-ciri ini. Ada tak? Ha? Tak ada lah? Cuba fikir lagi. Mana tahu tiba-tiba timbul satu? Tak ada kan? Bila kamu sebut tak ada, maksudnya apa? Semua Tuhan yang orang sembah dalam pasaran, tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Tak ada satu pun kekal. Tak ada satu pun tak ada permulaan pengakhiran. Tak ada satu pun tak terikat kepada masa ruang dan jisim. Tak ada satu pun tak bergantung. Tak ada satu pun tidak rehat dan tidur, betul? Maka bila kamu kata tak ada, sebenarnya kamu kata tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri Tuhan. Secara indirect, kamu menolak semua ni. Dipanggil kamu menolak semua ni bukan Tuhan. La ilaha kamu menolak semua. Bila kamu kata tak ada tadi, maksudnya la ilaha. Tak ada apa-apa layak disembah. Betul? Now. Dalam Islam, melainkan yang ada lima ciri-ciri ini, betul? Ada mana-mana kitab tak di dunia, kitab agama di dunia, tuhan yang mereka sembah ada lima ciri-ciri ini. Kamu tahu tak kenapa tak ada? Sebab mereka sembah ciptaan bukan sebab pencipta. Macam mana boleh ada ciri-ciri ketuhanan di situ? Boleh faham? Dan kalau kalau dia baca surah tu bakara ni, dia faham ayat ini, dia terima. Tadi dia kata tak ada. La ilaha illallah. Jelas tak? Belum habis. Kalau saya letak nama Muhammad di sini. Tadi saya sebut ayat ini adalah kayu ukur. Nak tahu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan? Saya nak kamu balik buat exercise ini ya. Buat cuba buat ini. Okey. Tengok ya. Nabi Muhammad SAW alaihi kekal ke tak kekal? Dia pencipta ke ciptaan? Nabi Muhammad SAW ada permulaan perakhiran tak? Pencipta ke ciptaan? Nabi Muhammad SAW terikat tak kepada masa ruang dan jisim? Pencipta ciptaan? Nabi Muhammad SAW bergantung tak Rehat tidur. So Nabi Muhammad SAW ada tak ciri-ciri ketuhanan? Faham tak? Kita try lagi. Data Gautama Buddha. Okey. Tak boleh? Kan orang ada setengah-setengah anggap dia guru, ada setengah-setengah sembah dia Tuhan. Betul? Kita test dulu tengok dia ada tak ciri-ciri ketuhanan. Dia kekal ke tak kekal? Dia pernah lahir, dia sudah meninggal. Maka tak kekal. Dia masuk kategori ciptaan. Dia ada permulaan pengakhiran tak? Ciptaan. Dia terikat tak kepada masa ruang dan jisim? Ciptaan. Dia bergantung tak? Kan dia selalu minta makanan dengan orang kan? Ya, betul lah. Kamu tak ingat ke? Dia rehat dan tidur tak? So, dia ada ciri-ciri ketuhanan tak? Bukan tak ada. Langsung tak ada. Kita letak Jesus Christ. Haa. Isa alaihi salam. Betul? So Jesus Christ dia kekal tak? Ada dua perkara yang kita boleh bincang di sini. Okey, yang pertama, dia tak kekal. Kenapa tak kekal? Dalam Bible sendiri kata dia tak kekal. Sebab apa? Dia pernah mati di kayu salib. Dia pernah mati. Tuhan boleh mati tak? Dia mati di di kayu salib. Gospel of Matthew chapter 27 verse 46. He died on the cross. Sebelum mati tu dia nangis lagi. Bayangkan, Tuhan nangis lah. So, apa yang berlaku? So, Jesus kekal ke tak kekal? Pencipta ke ciptaan? Dia ada permulaan tak? Apa bukti? Dalam Gospel of Matthew, chapter number 2, verse number 1. He was born in Bethlehem. Lahir di Bethlehem. Itu yang pertama. Yang kedua, Kristian menyambut Christmas. Christmas itu apa? Untuk... Maulud Isa lah. tumpang pinjam perkataan sekejap. So mereka, mereka celebrate the birth of Jesus Christ. Betul tak? So mereka celebrate Christmas. Betul? Yeah. Kalau you tak ingat lagi. Orang lama sini lama ada. Oh ada lama ramai. Pernah dengar tak lagu ni? Long time ago in Bethlehem so the holy bible say Mary's boy child Jesus Christ was born. Pernah dengar tak lagu ni? Dia kena buat CD rosak. Was born, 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 born. Dia dah kata lagu tu kata dia was born. On Christmas day he was born. Tuhan ada permulaan tak? Baik. Jesus ada permulaan tak? Baik. So, pencipta keciptaan. Dia terikat tak kepada masa? Bukti dia hidup sampai usia 33 tahun. Okay, dia dia bergantung tak? Pernah sekali dalam Bible, in the Gospel of Matthew, Jesus Christ sangat lapar. Dia nampak di depan jauh situ ada tiga, ada beberapa pokok lah. So dia pun berjalan laju larilah nak pergi dapatkan buah untuk makan. Sampai kat sana tak ada buah. Dia maki dia marah itu. Dia marah itu pokok dan pokok tu mati dalam tiga hari. Ha jangan main-main. Okey, apa berlaku? Ini ber, maksudnya dia bergantung. Dia rehat dan tidur tak? Dia ada ciri-ciri ketuhanan tak? Berarti you letaklah apa nama Tuhan yang orang sembah kat sini. Mereka semua akan masuk kategori ciptaan. Letaklah seluruh alam ini akan masuk kategori ciptaan. Okey, soalan cepu mas bagi kamu semua. Kamu semua nak sembah pencipta ke ciptaan? Pencipta. Kamu nak sembah ciptaan tak? Bahasa Arab. Bahasa Arab kamu tak nak sembah ciptaan kan? La ilaha illallah. Itu maksudnya. So sekarang ni orang nak kacau akidah kita boleh goyang kita tak? kepercayaan saya ni berdasarkan kepercayaan ke kepercayaan yang saya boleh terangkan saya saya boleh buktikan biasa tak hello seperti tidur ah ha? la ilaha illallah jarang-jarang orang dengar ceramah saya tidur orang sini boleh tidur okey saya tak kisah kalau nak dengar ceramah saya nak tidur no problem ya boleh-boleh tidur boleh tidur tapi dengan satu syarat okey kamu nak tidur no problem nak berdengkuk pun no problem. Steady tak? Hanya satu syarat je. Jangan berdengkuk terlalu kuat. Bukan, bukan, bukan. Terlalu kuat bukan isu saya. You akan ganggu orang sebelah pun nak tidur. Itu aja. Okay. Now, sebabkan ayat ini, ayat inilah yang buat Brother Lim tertarik kepada agama Islam. Nah, kalau ada ada ayat ciri-ciri ini dalam ayat ini, kenapa dia boleh ada? Dia pasti datang daripada pencipta kalau bukan datang daripada pencipta tengok kita kita agama lain dia akan bagi ciri-ciri yang salah kepada pencipta betul ke tak betul so bagi saya ini pasti daripada Allah okey last kali yang buat Bradley lim tertarik kepada agama Islam saya terpaksa ringkaskan ya. lepas ni kita dialog okey iaitu al-Quran kenapa Quran sebab saya pernah saya buat kajian ya perbandingan saya letak semua nama-nama kitab saya tambah tulis lah nama-nama mereka ya kita perlu letak Quran dengan kita kita agama lain. Okay, now untuk mana mana satu kitab nak dakwa daripada Allah, dia mesti memenuhi ciri-ciri ini dululah. Apa tu? Dia mesti ada asli kitab yang asli. Oh, kitab asli. Kalau saya letak asli di sini, ada tak? Mana-mana kita agama di dunia ada original punya kitab. Quran ada original tak? Majority agama talah, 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 talah. So, Situ itu surah satu kosong. Betul? Okey. Yang kedua. Bahasa. Asal. Hidup. Faham tak bahasa asal hidup? Bahasa Quran, bahasa Arab betul? Bahasa Quran, hidup atau tak hidup? Orang bercakap tak? Orang menulis tak? Orang belajar tak? Orang menghafal tak? Hidup. Hah. Kitab original tak ada, itu satu kosong. Original tak ada. Bahasa original ada tak? Majoriti kitab-kitab bahasa dunia sama ada sudah mati, ada ada yang dalam perjalanan nak mati. Faham tak? Perjalanan mati. Berarti bahasa tu tidak digunakan lagi, tidak di, dicakap di lagi, di, di, belajar lagi, di, di, ditulis lagi dan sebagainya. Maka kalau saya boleh kemukakan kitab original bagi dia pun tak bermakna. Kenapa? Dia pun tak boleh faham. Betul tak? Tapi Quran, kita bahasa kita hidup kan? Yang ketiga, yang ketiga, uh, bahasa apa yang sesuai? Sesuai kot. Okey, berarti saya gunakan perkataan sesuai. You boleh tukar ataupun perkataan tentang uh, relevance. Okey. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW 1400 tahun yang lalu. Al-Quran ya. Zaman Nabi, Quran tu diturunkan sesuai tak untuk orang Arab pada masa itu? Quran selepas 1400 tahun sesuai tak untuk manusia di dunia ini sekarang? Berarti sesuai, relevant. Buk, dia bukan saja sesuai. Dia sesuai sampai hari kiamat. Betul tak? Majoriti kita-kita agama dunia, saya banyak kali terlibat dalam dialog dengan agama-agama wakil Islam ya. Wakil Islam uh, berdialog dengan agama-agama lain. Tapi bila cerita tentang sesuai, relevan, ajaran kitab tu sesuai, majoritinya mereka hanya boleh kata, "Oh, kami percaya. Uh, kami percaya perkara ini. Kami bukan kamu percaya ke tak percaya." kitab sebut tak Faham ke kebanyakannya tidak sebut jelas tidak sebut dalam kitab atau tidak jelas dalam kitab maka dia tak relevan Satu lagi bila kita sebut tentang uh, kitab ya bila kita sebut tentang ini kitab yang diturunkan sepatutnya tujuannya apa Apa tujuan Quran diturunkan Memberi panduan bimbingan kehidupan manusia dia bukan turun kitab untuk baca-baca zikir-zikir. Bukan. Dia panduan bimbingan kehidupan manusia. So kalau kita lihat dalam Islam, isu muamalat dengan isu akidah jelas tak? Disebut menyeluruh dalam agama Islam. Dalam Islam kamu pergi tandas. Islam ajar tak? Kaki kanan ke kaki kiri? Selepas kamu berniaga dalam tandas, Islam ajar tak? Basuh dulu, bersih sebelum keluar. Faham tak peniaga? Okey. Islam ajar tak pergi rumah orang bagi salam? Atau terus masuk? Ada adab tak Islam? Islam ajar tak macam mana kita nak cakap dengan ibu kita? Dengan bahasa kasar ke bahasa lembut? Dalam Islam, ah pun tak boleh tau. Ah, asyik suruh saya beli, panggil lah orang lain beli. Dia cakap macam ni, lu kena. Dia cakap mak kamu. Betul? Itu kurang ajar. Maaf ya, orang Melaka cakap macam tu. Betul? Dalam Islam ajar tak? Hubungan dengan non-Muslim hak non muslim Islam ajar tak mengenai peperangan apa adab cara-cara peperang boleh tak kita rosakkan tempat ibadah boleh tak kita bunuh orang yang tak terlibat dalam peperangan orang tua wanita mengandung kanak-kanak boleh tak kita bunuh mereka Islam ada undang-undang Islam ajar dia bagi panduan bimbingan yang menyeluruh agama lain ada tak Saya nak kata ada ke tak ada, bukan ada ke tak ada punya isu. Ada sebut tak dalam kitabnya. You percaya itu lain cerita. Ini sebut dalam Quran. Faham ke? Majoritinya kamu tak jumpa lah. akidah. Haha. Tadi ini, ini, ini. Islam aja tak? Macam mana nak kenal siapa pencipta siapa ciptaan? Agama lain aja tak? Mereka, mereka, mereka sebab pencipta ke ciptaan. Kenapa Brother Lim pilih Islam? Faham ke ni? So itulah perjalanan Brother Lim. Okey? Macam mana saya memeluk agama Islam lebih kurang 26 tahun yang lalu. So itulah cerita saya. Okey? Dan sekarang ni saya nak buka lah untuk sesi soal jawab. Boleh tak saya cadangkan sesuatu? Kamu tanya soalan yang mudah-mudah. Bagi saya jadi hebat sekejap lah. Boleh? Okey, silakan, silakan. Siapa nak tanya soalan, silakan. Silakan. Bagi mic kat dia boleh? Ha. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. pertama. Ke, you nak satu saja ke nak banyak? Banyak okay. <laughs> apa. Okey. Okey. Cabaran saya ni <coughs> mula bila saya mengkaji agama Islam. Sebab saya susah nak dapat jawapan. Orang tempatan tak boleh bagi jawapan. Saya terpaksa telefon Syekh Ahmad Didat. Dulu phone lah. Saya tengah cakap phone kawan kat sebelah buat apa. Masuk 50%, 50%, 50%. Faham tak? South, telefon ke South Africa Durban. Satu kali telefon seratus ringgit, dua ratus ringgit. Macam ni lah belanja untuk nak tanya soalan saja. Sekarang ni you dapat free. Oh. Orang diri kat sini you boleh tanya apa kamu suka. Free ni orang tak suka. Man. Lain kali saya charge. So, nak tanya soalan susah. Tak ada orang boleh jawab. Itu cabaran satu. Yang kedua, semasa saya dah, dah bersedia nak masuk Islam. Tapi saya tengok apa yang ber... dalam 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 masyarakat kita. Ayuh. Buang anak paling banyak siapa? penghuni penjara paling banyak siapa? Hello? LGBT paling banyak siapa? HIV, bosiang bojan, bolui. Tak bolui tak? Yang ku, tak ada duit mah. Maksud saya, bila saya tengok ayah ke, tak ada orang Islam di Malaysia nak masuk ke tak nak masuk. Sudah 50 50 pula balik. Bila tengok TV, wow. Berita selalu kata, "Ayah, sini bom, sana bom." Itu media akan salahkan orang Islam. Betul tak? Ayah saya fikir, pun masuk ke? Masuk dalam grup macam ni. Ya. Nampak tak cabaran? Susah nak cari orang yang boleh meyakinkan saya terhadap Islam. Tak ramai orang yang boleh berhujah menerangkan Islam dengan jelas kepada saya. Okay? Semasa nak masuk Islam, saya tak tahu mana mau masuk. Di Malaysia walaupun negara Islam. Tak ada signboardnya. Mau masuk Islam datang sini. Mau belajar Islam sini. Tak ada lah. Betul? Mana ada? Dululah. So, susah. Saya terpaksa balik balik ke disco. Jumpa Haji tu. Ji, Ji. Saya nak masuk Islam. Boleh tak bawa saya masuk? Itu Haji kata, eh Lim. Islam tak boleh main-main lah. -main, ha? Bukan suka-suka nak masuk, suka-suka nak keluar. Kamu balik fikir sepuluh kali. Saya pun Ambil lah nasihat dia Balik fikir Mungkin dia nak Tak nak saya tergesa-gesa Nanti menyesal Saya pun balik Fikir Dua bulan kemudian Saya jumpa Ji-ji Sudah fikir masak Boleh tak bawa saya masuk Lim ai kata tadi Hari itu ingat lagi tak Jangan main-main dengan Islam Islam bukan suka-suka Nak masuk Suka-suka nak keluar Balik fikir sepuluh kali Sudah berapa kali Dua puluh kali Empat bulan kemudian Saya jumpa Haji Ji-ji Saya sudah fikir Terlebih masaklah. lah Tadi itu masak ni tak lebih masak ji. Boleh tak bawa saya masuk? Dia ulang balik, dia kata, Lim, Islam bukan main-main. Tak boleh main. Kamu balik fikir sepuluh kali. Bukan hari ini bawa Mercedes Benz, besok bawa BMW. Balik fikir sepuluh kali. Saya sudah fed up. Enam bulan tak dapat masuk Islam. Betul? Saya doa kepada Tuhan. Ya Tuhan, saya tak kata, kata Allah, saya tak tahu. Saya kata Tuhan, kalau kamu benarkan saya masuk Islam, tunjukkanlah jalan. Kalau tak ada, saya balik tidur. Ha? Memang betul. Time saya nak tidur tu, tiba-tiba Allah bagi ilham. Ilham tu apa? Tekan 103 lah. Siapa tahu 103, 103 tu apa? Operator. Betul? Dapat ilham lah, saya telefon operator. Biasanya kita telefon operator, siapa cakap dulu? Kita cakap dulu, operator cakap dulu. Dia cakap dulu tak cakap apa, saya tak tahu. Tapi akhir sekali, boleh saya bantu. Betul tak? Kita nak tunggu tu ayah. Saya kata boleh, boleh, boleh. Saya nak tanya nak masuk Islam di negeri kat mana? Perempuan tu angkat food itu operator kata maaf Encik saya ni Hindu. <silence> Aku ingat dapat ilham. Kurang asam betul. Tapi walaupun dia tak tahu mana masuk Islam tapi dia tahu operator kan saya boleh bagi you nombor telefon Jabatan Agama kamu telefon tanya sana. Dan memang telefon yang dia, nombor telefon yang dia bagi tu tepat tempat masuk Islam. kan cerita dah telefon buat appointment esok pagi. Esok pagi saya kena pergi masuk Islam seorang oh, sangat takut loh. Kawan-kawan yang pergi disko semua ni belum bangun lagi mah. Saya kena pergi seorang. You tahu tak berapa takutnya hati saya? 50 50 takut loh. Jalan dua langkah patah, patah balik satu langkah. Lepas tu jalan dua langkah lagi, jarak dia tak jauh. Tetapi lama sampai. Sebab patah balik satu langkah tu. Okey, sampai ke tempat yang nak masuk Islam, Jauh saya nampak ustaz tu. Ustaz tu senyum. Ah ha, itu bagus. Ustaz senyum, jangan nampak orang tunjuk muka pecah rumah. Jangan. Mu'alaf takut. Betul? Atau orang hutang duit tak bayar. Betul? Atau muka 20 sen. Jangan. So, ustaz tu senyum. Alhamdulillah. Saya pun lega lah sikit. Tak begitu, tak begitu takut lah. Bila dekat kat ustaz tu, dia hulurkan tangan. Dia kata, selamat datang. Saya pun kata, terima kasih. Berlaku sesuatu yang tidak diingini. Apa tu? Selepas dia salam saya, dia nak peluk saya. Saya elak. Dia nak peluk saya elak. Sebab kita orang Cina, lelaki tak peluk lelaki punya. Itu gay. Betul? Tapi Melayu biasa lelaki peluk lelaki tak rasa geli ke? Mana boleh lelaki peluk lelaki masa itulah? Tak bagilah. Tapi apa boleh buat? Badan dia lebih besar. Dia dapat peluk saya. Saya mau buat polis report mia sebenarnya. Hai. Tak perlu main peluk-peluk lah orang nak masuk Islam tak biasa. Bila masuk ke dalam nak ucap syahadah. Ustaz tu duduk depan saya, udah badan besar tadi tu. Dia punya saya masa dia peluk saya letak dia kan janggut. Dia letak muka saya saya rasa geli, balik cuci banyak kali yo. So dia dia kata, "Lim, you ikut saya, saya mengucap, saya ba saya baca, you ulang." Dan dua saksi tu akan dengarlah. So dia pun bacalah. Asyhadu alla ilaha illallah saya macam mana mau ikut? Saya kali pertama. Macam mana saya ikut? Saya pun baca lah. Jalur hala ilaha ilala. Macam itulah bunyi dia lebih kurang. So dia pandang dua saksi itu. Macam mana? Boleh terima tak? Saksi asyik ketuk meja. Dia kata, tak sah. Tak sah. So dia pun baca, saya ulang balik lagi. Dia ketuk meja lagi, tak sah, tak sah. 20 minit tak sah. Itu berapa puluh kali syahadah saya baca. Selepas 30 minit baru dia sahkan saya. Sahkan saya bukan sekadar saya baca dengan tepat. Sahkan saya ketiga-tiga ekor ni dah sah penat. Tahu tak apa tujuan dia buat? Dia nak pastikan saya baca dengan tajwid yang betul baru terima pengislaman saya. Yang penting bukan tajwid. Yang penting dia faham maksud dua kalimah syahadah dan dia terima dalam hatinya. Betul tak? Kalau baca pelat, saya sengaja ke ataupun saya memang tak boleh? Ini Melayu kan? Bayangkan Quran turun dalam bahasa Cina. Sekarang saya baca dua kalimah syahadah dalam bahasa Cina, kamu ulang. Saya garanti, saya kata you punya you punya tajwid tak sah sampai tahun depan. Kenapa nak susahkan? Saya tak dapat baca dengan tepat, Allah faham tak? Kalau wajib baca dengan tepat, orang bisu macam mana baca? Sampai mati pun tak boleh syahadah. Maksudnya orang bisu tak boleh masuk. Kadang-kadang kita ni kononnya nak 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 betulkan, nak permudahkan tapi kita menyusahkan dalam agama Islam. Dalam Islam Nabi suruh kita yasiru wa tu asir. Permudahkan, jangan susah-susahkan. Beri berita baik, jangan menakut-nakutkan. Betul? Selepas saya syahadah, dia cakap lim saya nak bincang dengan kamu sekarang ni Kita dah bawa you pergi potong Saya suruh 30 ni 30 minit Baca syahadah so takut lah Sekarang ni mau cederakan saya lagi Saya tanya ustaz Ustaz sakit tak? Tak sakit Tak ada sakit Macam semut gigi Otak dia Tiga minggu sakit Tak percaya lelaki lu pergi potong hari ni sekali lagi Janganlah main tipu. Tiga minggu sakit. Habis. Bincang semua, settle. Lepas tu cakap dengan saya, Lim, mulai hari ini, kamu tak boleh makan makanan Cina lagi. Sebab tidak halal. You kena makan makanan Melayu. You baru masuk Islam, tiba-tiba oh, cakap dengan saya semua, tak boleh haram, haram, haram semua. Kena makan makanan Melayu. Saya tak ada masalah dengan Melayu. Orang Melayu bagus, makanan pun sedap. Hanya saya tak biasa makan. Orang Cina ni kat rumah minum sup, Uh, Misuk, uh, bubur, uh, steam ikan, semua tak ada cili. Tiba-tiba masuk Islam, tak ada cili semua tak boleh makan. Kena makan semua. Kari, sambal, asam pedas pula. La ilaha illallah. Kita tak apa berlaku. Enam bulan, cherry berry. Betapa susahnya masuk Islam. Nah, nak masuk Islam ni kena menghadapi macam-macam cabaran. Faham ke? So inilah sebahagian cabaran Uh, yang saya hadapi banyak lagi tak ada masa nak cerita nak buka untuk sesi soalan yang lain untuk siapa yang nak tanya soalan silakan. Kalau tak ada macam ni saya kira sampai lima tak ada kita berhenti habis kuliah hari ini lima. Okay, uh, Wah kurang asam betul. Orang belum, <laughs> belum kira lagi dia soal, mau tanya soalan silakan silakan. Okay, uh... Eka okay, uh, dalam sekahuman lah ataupun dalam beberapa uh, kita lihat di media sosial maupun di kesetaraan luar ni kita banyak menerima provokasi mempromosi uh, tentang agama Islam sendiri sama ada agama Islam sendiri itu di di di, di oleh uh, orang Islam orang Islam dan juga uh, dan Muslim juga ya yeah? uh, jadi uh, sebagai uh, orang awam lah orang awam yang jadi bukan tambah bagaimana kita nak kita mencegah perkara ini dan mengawal perkara ini ha, jadi boleh uh, tuan mereka ini uh, kongsikan kaedah yang lebih tepat lah atau apa-apa apa yang untuk kita cubalah ha? Orang bukan Islam dan orang Islam apa? Memprovokasi. Memprovokasikan Islam. Betulkah? Betul ke? Betul. Okey, dia begini. Uh, kalau you boleh bagi contoh, lebih senang. Tanpa contoh, saya hanya boleh jawab umum. Okey, uh, saya bagi satu contoh. Um, Dulu ada satu berita ni uh, seorang saya tak pasti dia muslim mualaf ataupun muslim dia pakai songkok pakai songkok dan dia ke berhala tu dia dibuang macam tu berhala ah uh, berhala tu okey okey yang kedua yang pertama yang kedua ya uh, isu banjir baru ni uh, bila uh, muslim membersihkan gereja contoh mendapat jemuhan uh, yang rebatlah daripada uh, netizen sendiri netizen muslim dan juga kalau uh, non-muslim membersihkan masjid, kita tak ada sebarang masalah ha. ok faham ke? saya jawab soalan kedua dulu soalan pertama sebab saya tak berapa faham Okey, soalan kedua ni pernah berlaku kan, pernah sekali banjir teruk ya yeah, banjir teruk maka berlakulah ramai orang yang ada yang pergi bantu pergi cuci rumah, cuci kedai, cuci tempat ibadah, pergi bagi bantuan makanan, bagi bantuan apa nak bagi tilam ke dan sebagainya. Okey, kita kena bezakan bila berlaku sesuatu, okey. Bila kita pergi bantu semua, bantuan itu masuk kategori keagamaan ke ataupun kemanusiaan. Nampak tak? Dia tak ada kena mengenai agama. Dia kena mengenai kemanusiaan. Betul? Orang yang pergi keluar duit, pergi buat, pergi tolong semua, kemanusiaan. Humanitarian. Dia bukan pergi sokong agama tu. Okey, saya bagi contoh. Okey. Now, masa tu kita yang soalan tu ada orang Islam pergi bantu cuci kuil. Bak kuil dalam keadaan yang susah, yang teruk dan sebagainya dia pergi tolong. Itu dia pergi tolong bukan pergi tolong agama tu. Humanitarian. Faham ke? Kalau dia tolong agama, dia sepatutnya tiap-tiap minggu pergi cuci. Lepas tu tolong promosikan. Lepas tu saya saya sokong agama ini. itulah itu dia mempromosikan agama. Tetapi dia dia bukan saja pergi membersihkan kuil, dia pergi bersihkan rumah, kedai, rumah yang dah tenggelam kita bina, apa-apa dia pergi buat. Itu semua sekali. Janganlah tengok itu saja. It's humanitarian. Kalau humanitarian, tak ada masalah. Macam Muhammad Salah. Kamu kenal tak Muhammad Salah? Yang pemain bola sepak. Dia buat apa-apa pun salah punya. Dia dia skor gol orang kata dia Muhammad Salah, dia salah. Dia tak skor gol pun salah. Banyak susah jadi manusia dia. So baru-baru ni ada satu gereja kena di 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 uh, kena uh, apa kena bom contohnya. Dia keluarkan duit untuk dibina balik gereja tu. Dia bukan menyokong agama Kristian tetapi dia beri bantuan sebagai humanitarian. Faham ke? Maka kita orang Islam, kalau kita tak mahir dalam bidang hukum, janganlah kita bagi hukum. Itu satu. Yang kedua, orang yang nak bagi hukum, bidang you ke? First, kalau kamu nak tanya, dalam Islam tanya yang pakar. Bukan tanya yang biasa. Kamu kena tanya mufti. Kamu kena tanya mustahid. Bukan tanya penceramah. Ya, sebanyak saya lah. Jangan tanya saya. Saya bukan pakar. Tanya orang yang pakar, orang yang arif. Allah firman dalam Quran dalam surah Al-Anbiya surah 21 ayat nombor 7, fasalu ala zikr inkum tu la taklamun. Kalau kamu nak tahu sesuatu ilmu, tanya orang yang pakar. Tapi masalahnya kita punya uh, ilmuan-ilmuan semua mau cakap mah. Betul. Orang tak boleh bezakan fatwa dengan hukum. Tahu tak hukum? Kalau kita pergi memang sokong agama tu hukumnya haram. Betul. Itu saya setuju. Tetapi ini humanitarian dia fatwa, dia bukan hukum. Dia ad hoc. Dia bukan hari-hari pergi tolong. Orang yang pergi cuci kuih itu pergi cuci lagi tak? Dia pergi tolong tak promosikan? Tak ada. It's just ad hoc. Maka you kena faham keadaan berbeza. So, ada orang pula suka gunakan hukum. Dia tak faham keadaan berbeza, dia perlukan fatwa, dia bukan hukum. Contoh, contoh. Pasal ingat lagi tak banyak tahun yang lalu di London, dia punya railway station, uh, stesen kereta api, berlaku pengumuman. Apa berlaku? Mereka semua terus tuduh orang Islam yang buat. Kat situ. Maka ulama Islam, mufti Islam di situ, bagi fatwa. Dia kata apa? Bagi mereka yang duduk di kawasan yang kena bom di sini, orang Islam ya, muslimah kalau kamu tak nak pakai tudung sementara dibolehkan. Itu mufti pandai ke bodoh? Orang betul. Bodoh punya mufti. Tutup aurat wajib. Mufti bukan cakap hukum. Mufti tengah cakap fatwa. Kenapa fatwa? Sebab mereka akan salahkan orang Islam. Kalau dia nampak wanita berpakaian macam ni, mereka akan bunuh, dia akan perkosa, dia akan buat apa-apa terhadap kita. Untuk melindungi nyawa kamu, maksud syariah Mufti tu kata sementara dia tak kata semua hidup. Tunggu perkara ini reda dan kamu pakailah macam biasa balik. So mufti pandai ke buruk sekarang? So you kena faham, ada orang kita tengah cakap fatwa, dia cakap hukum. Maka bukan bidang dia. Ha. Sekejap saya bagi saya bagi contoh lagi supaya you faham. Alamak. Tak apalah ada tulisan lebih. Okey. Kamu semua ni tahu pancing ikan tak? Tahu tahu pancing ikan. Uh, you know ini apa? I think you semua kena pergi pergi, pergi bagi doktor check dulu. Ini garisan. Oh, problem you. Ini nampak joran ni. Eh? Okey okey okey. Kita anggap ni joran. Wah, lega dia. Okey, kalau kalau kamu nak pancing ikan, kamu pergi satu kedai profesional pakar jual joran punya. Kamu tanya Toki, Toki saya nak beli satu joran, besok nak pergi pancing ikan. Boleh tak recommend satu joran? Toki tu akan cakap apa? Ya, kamu nak pancing kat mana? Laut ke, sungai ke, kolam? Kedua, berapa besar ikan yang kamu nak pancing ni? Setengah kilo, dua kilo, lima kilo. Dia akan recommend joran yang sesuai. Yang paling penting dia tanya soalan ketiga tu. Apa bajet kamu? Betul? Cakap apa pun tak guna. Kalau bajet kurang, tak ada guna juga. Betul? Betul. So, you jangan gaduh dengan to toke pakar buat joran. Dia pakar. Betul? Betul? Tapi persoalannya, adakah dia pakar pancing ikan? Betul. Tak semestinya. Pakar buat joran tak semestinya pakar pancing ikan tau. Setuju tak? Setuju. Ini panggil apa? Alamak. Ini, yang pusing-pusing tu panggil apa? Saya pun tak tahu Melayu panggil apa. Boleh bantu saya? Apa? Mesin. Mesin pun mesin lah. Okey, orang yang buat mesin, dia pakar buat mesin. Okey? Ada orang pakar buat dia punya string. Ada orang pakar buat dia punya hook. Ada yang pakar buat dia punya bait. Ada, uh, sorry, dia punya float. Ada orang buat dia punya weight dan sebagainya. Maksudnya, setiap orang ada kepakaran dia tersendiri. Okey, orang yang buat ini, mesin ini, dia pandai pancing ikan tak? Tak semestinya. Orang yang buat mata kait ni, dia pakai pancing ikan tak? Maksudnya semua tak semestinya, betul? Maksudnya bidang dia, ini, joran ini, contohnya dia bidang Quran. Dia bidang dia hadis. Ini bidangnya sirah. Ini akidah. Ini bahasa Arab. Okey, ini usul dan sebagainya. Setiap orang ada bidang dia, ada kepak kepak kepakaran dia. Bila ada isu, jangan dengar orang biasa cakap. Walaupun dia ulama, kalau bukan bidang dia, sorry lah. Faham tak? Ulama pandai masak tak nasi biryani? Bu, -bu dengar tak dia cakap kalau dia kata nasi biryani ni masuklah gula Melaka, masuklah cili api macam tu. You rasa jadi tak? Itu bukan bidang dia. Walaupun dia ulama dia ulama dalam bidang dia di Malaysia ni sangat special. Kalau kamu sakit pergi hospital, sakit mata kamu pergi jumpa siapa? Kalau kamu masuk klinik, doktor saya sakit mata, mata saya bengkak berdarah. Doktor akan buat apa? Doktor akan tulis surat, suruh rujuk kamu pergi ke jumpa doktor pakar ke hospital. Betul ke tidak? Doktor mata pakar. Betullah? Ya? Kalau kamu sakit pinggang, buah pinggang. Doktor klinik biasa dia tak ubah. Kan? Dia akan refer kamu pergi hospital, pergi cek kidney kamu. Jantung, cek pakar jantung. Betul tak? Ya. Tapi kamu pernah berlaku tak? Kamu tanya ustaz atau ulama' satu soalan, dia rujuk kamu, ini bukan kepakaran saya. You pergi tanya Brother Lim tentang perbandingan agama. Nah, ini suratnya, pergi jumpa Brother Ada? Dia tak berlaku. Sebab ustaz kita tahu semua, dia supermarket. Apa soalan pun jawab. Masalahnya bukan, masalahnya dia bukan, kadang-kadang bidang tu bukan kepakaran dia. Can you understand this or not? Mereka belajar kat universiti, dia ada khusus subjek yang dia belajar. Itu bidang dia. Tapi luar daripada bidang dia, dia bukan tak tahu. Dia tahu. Tapi bukan kepakarannya. It's not their expertise. Tapi bila mereka jawab, mereka lah yang banyak menyumbang kepada kekeliruan. Same thing, the same issue. Issue yang sama. Issue tadi, yang tanya sisa tadi, sama juga. Sebab itulah, kita suka dengar semua orang bagi fatwa. La ilaha illallah. Pening tak? ini boleh, ini tak boleh. Ini, Bukan bidang dia. So, kalau kamu asingkan dengan isu itu betul, tak ada masalah. Okey? Clear ke? Saya bagi contoh terakhir. Nabi Muhammad SAW, dia seolah-olah diusir lah semasa di Mekah. Dia bagi di orang-orang Mekah bagi tekanan kepada dia betul? Dia terpaksa berhijrah ke Madinah betul? Itu tahu tak banyak tahun kemudian orang Mekah dia dalam keadaan uh, how to say famine um kemarau eh Ke keadaan yang teruklah makan tak ada orang tengah susah betul nabi buat apa nabi bagi emas saya tak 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 ingat berapa Seratus emas kepada abu sufyan suruh dia beli dapatkan belikan makanan bantuan bantu orang mekah orang yang usia dia orang yang tak ada dia orang yang ganggu kita uh, apa apa ni bagi masalah kepada Islam tapi bila mereka dalam keadaan susah Nabi bukan nak sokong dia punya kepercayaan menyembah berhala. Tetapi Nabi bagi bantuan sebagai humanitarian. Sebagai kemanusiaan. So kita kena asingkan kedua-dua ini. Maka tak ada masalah. Wallahualam. Ada soalan lain? Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Uh, Bagaimana uh, Encik Badurin memberi dakwah kepada ahli keluarga atau orang mara atau lain-lain Cara dakwah. Cara. Okey. Okay. Um, saya selalu buat dakwah kepada ahli keluarga. Kalau saya jumpa mereka, saya akan saya tahu macam mana nak faham tak nak dakwah ni. No demand, don't supply. Orang tak tanya, jangan cakap. Eh, kalau kalau tak cakap macam mana nak dakwah? Kalau tak ada demand, you kena create demand. What dia mau tanya. Boleh faham tak? Ha, maka dia tanya. Saya masih ingat lagi, saya masa, eh, saya dakwah kepada mereka pernah satu kali gus dakwah dekat enam jam. Semua ahli keluarga saudara mara mengelilingi saya. Tanya soalan tak berhenti. Okay? So saya menyampaikan satu persatu. Tapi mereka sangat marah. Dia kata, kenapa setiap soalan saya tanya kamu boleh jawab? So, bagi saya, saya sentiasa. Yang penting sebagai saya lah. Kalau mereka yang mu'alaf, ya, mu alaf, saya cadangkan. Kalau kamu nak dakwah lebih mudah, kamu kena usaha berniaga. Kamu kena berjaya. Bawa kereta besar. Duduk rumah besar. Income besar. You balik ke rumah. Ha, macam kat rumah saya, kalau perlukan apa-apa belanja. Saya anchorman. Tahu tak anchorman? Berarti kalau tak cukup duit apa tak cukup semua, saya akan balut semua, saya akan bayar semua. So mereka ni bila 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 kita tengok kita berjaya, dia tengok kita ada kedudukan, tengok kita apa, dia punya cakap selain mah. Betul tak? Dia cakap lu baik, lu bawa apa kereta? Contohnya. So macam itulah masyarakat kita bukan Islam macam tu. So kalau if you are successful, your dakwah will be much easier. Itu satu. Yang kedua, bila nak berdakwah ni lebih banyak kepada action. Tak payah cakap banyak dulu. Kalau kamu tak pandai cakap, berarti semua belanja keluarga kita bantu. Apa dia berani yang eh, susah kita tolong. Kita buat action aja. Wah, oh, dia akan pandang kita, wah bagus ni dia masuk Islam, tengok begitu dia Nampak tak? Yang ketiga, kita boleh menyampaikan dakwah macam sayalah. saya lah. Saya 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 menyampaikan dakwah gunakan anak saya. Tahu tak gunakan anak saya? Anak saya sebelum ni kecil kan? Saya ajak dia you nampak uncle auntie ni tanya soalan ini. Buat mereka berfikir. Tapi budak tanya bukan saya tanya mak dia tu katakan marah saya. Anak saya mah. So dia ada macam cara macam-macam cara yang kita boleh sampaikan ataupun kadang-kadang saya nak sampaikan okay, saya buat kenduri kat rumah. Buat adik-beradik saya semua ada kasih tu duduk. okay. So saya buat apa? Saya ajak pendawa-pendawa datang ke lah saya kenakan ah ini ajak kenal dengan adik beradik saya ni kau punya kawan nak ni gua punya uh, da -da -da -da, semua recommend after that saya sibuk dalam dapur. Tahu kenapa? Lambat-lambatlah main tai chi kat dapur. Tahu kenapa? Tak mau keluar dulu biar pendakwa saya kawan saya dakwa kat keluarga saya. Faham tak ni? So dia ada macam-macam cara. Macam-macam cara ataupun kat rumah saya saya bila ajak mereka datang, saya akan letak almari saya, akan letak ataupun meja saya, letak semua kitab-kitab agama dunia. So, adik ahli keluarga saya, eh, lu gila ke? Kau cakap, gila apa? Kenapa yang ada kitab-kitab dunia? Eh, kitab-kitab dunia ni, ada banyak pengajaran yang kita boleh belajar. Contohlah, kalau dia datang, dia Kristian. Dia tengok Bible. Bible ada banyak ayat yang sangat-sangat cantik. You cakap dengan dia, Kristian, Bible ada banyak ayat yang cantik, dia marah Dia marahkah? Hello. Kita marah mah? Tengok dalam Bible, Gospel of Mark chapter number 12 verse number 29. Jesus Christ said dia kata, "Shima Israelu Adonai Ilahainun Adonai Echad." Wahai orang-orang Israel, Tuhan kami, Tuhan kamu, Tuhan yang tunggal. Dia kata apa? Tunggal. Cantik tak? Dan ayat tu sambung lagi sampai ayat ke-34 dia kata, "Kalau kamu pegang teguh kepercayaan ini, kamu tak jauh daripada kerajaan syurga." Oh, Jesus kan kata, kalau nak masuk syurga, kena pegang kepada Tuhan tu tunggal. Ha, cantiknya ayat ini. Padahal saya telah mengajar dia, dia percaya Tuhan tiga dalam satu. Saya kata, Jesus kan kata satu. Faham tak? This is called indirect. So, kamu kena fikir, gunakan cari idea macam mana nak sampaikan. Tak boleh direct, indirect. Faham ke? Wallahu alam. Soalan lain. Tengok masa tinggal berapa? Oh, ada sikit lagi masa. Ada lagi soalan? Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Seorang Muslim perempuan Berkaitan dengan Malaf Ibu bapa kepada Hindu di satu rumah Dengan seorang Muslim Mereka masih Mengamalkan Hinduism macam mana di dalam rumah Muslim tu? So macam mana kita nak selesai ke masalah ni? Okay. Saya ulang soalan tu. Eh. Ada seorang uh, laki Muslim ke? Mu'alaf. Laki Mu'alaf. Okey. Mu'alaf India lah. Hindu lah. Dia asal Hindu dia masuk Islam. Betul? Okey. Tapi mak bapak duduk dengan dia sebelum itu ke selepas itu? Selepas itu. Selepas itu. Okey. Dia begini. First you kena faham dulu keadaan dia dia ada tanggungjawab terhadap ibu bapa dia. Betul tak? Eh? Kalau ibu bapa dia tua, ibu bapa dia susah, dia dia tanggungjawab dia untuk menjaga ibu bapa dia. Dan ibu bapa dia ada hak tak untuk menyembah apa yang dia nak sembah. Ada hak juga, betul? Tapi bagi saya, kalau mak bapak duduk dengan kita, mungkin dia akan bawa berhala dia bersama. Betul tak? Eh? Mungkin kita boleh bagi dia satu bilik ke satu tempat khas untuk dia tapi tak kacau keluarga kita. Boleh faham tak? Dia kena adjust begitu. Sambil tu dan sangat penting tu menantunya. So bila kamu bila perempuan Melayu ni kahwin lelaki India ni, okey, mualaf ini, dia bukan kahwin lelaki India ni saja tau. Dia kahwin keluarga dia semua. Faham tak? Maksudnya peranan menantu ini terhadap mak mertua, bapak mertua ni dia kena dia kena belajar. Dia kena belajar skill, tata skill. Anak dia masuk Islam, mak mak dia bapak dia dah marah-marah lah, betul? Betul lah. So sekarang ni menantu main peranan sangat penting. Kenapa? Dia memang tak suka menantu dia. Percaya kata saya. So apa yang dia perlu buat dalam menantu tu, bila jumpa mak mak mertua dia, selain pada cium tangan, peluk dia, kiss dia. Kasih basah. Kenapa? Bila kita dah peluk mertua kita, mak mertua kita, hilang tau dia punya marah tu. Dia akan go down to the earth. Lepas tu borak dengan borak dengan mak mertua, minta mak mertua ajar masakan India, Setiap kali bila kita masak Orang makan Kata sedap Bagi Bagi recognition kepada Mak Mertua Sebenarnya bukan saya Mak Mertua yang ajar Mak, Mak Mertua lah guru yang hebat Kita Bina hubungan tu Lepas tu lah Pelan-pelan kita masuk Step kedua Macam mana nak menyampaikan dakwah Step ketiga Dia, dia akan berlaku Kalau Kalau Kedua-dua ni tak datang belajar, tak belajar teknik, tak belajar dakwah. Macam mana nak dakwah kepada keluarganya? You cakap dengan saya, apa pun tak ada guna. Sebab saya tak duduk satu rumah, saya tak boleh buat apa-apa. Saya hanya boleh ajar. Kalau you bawa mereka datang kelas, yang paling penting sekarang adalah datang kelas. Okey? Maka kita boleh bantu keluarga tu. Tapi kalau kamu sekali lagi kamu nak sebut hukum, itulah jadi masalahnya. Biasanya saya tak minat mula dengan hukum. Kita di Malaysia, kamu belajar Islam mula dengan akidah ke fiqhah? Mana satu? Kamu banyak belajar tak hukum hakam? Cakap. You see... Bila kita nak menyampaikan dakwah, kita kena tahu strategi apa perlu jalan dulu, apa buat kemudian. Setuju tak? Kamu ingat lagi tak macam mana Allah turunkan Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Quran mula turun kat mana? Di Mekah betul? Quran turun di Mekah berapa tahun? Kemudian Quran turun di mana? Berapa tahun? dekat 10 tahun. Clear? Ya. Quran turun di Mekah selama 13 tahun. Majoriti ni ayat-ayat yang diturunkan berbentuk apa? Yang akidah ke fekah? Ya. Yang akidah, betul? Ya. Apa tu akidah? Hello. Ya. Kepercayaan. Kepercayaan. Okey. Okey, itu lain kali saya baru cakaplah tak boleh cakap itu lagi. So, akidah adalah mengenali Allah, ikatan kita dengan Allah dan sebagainya kan? Banyaklah. Okey. Bila akidah para sahabat dah mantap, mereka berhijrah ke Madinah, barulah Allah turunkan ayat-ayat ayat, -ayat? ayat fiqh. Betul? Hukum hakam. Selama 10 tahun, itu pun sedikit demi sedikit. Now, bila sebut tentang akidah, saya nak kamu faham satu perkara. Bila sebut tentang akidah, Uh, saya bagi contohlah. Kalau saya nak bina satu bangunan tinggi, 30, 30 tingkat, hotel. Bina dinding dulu ke siling dulu? You pernah tengok hotel 30 tingkat mula dengan dinding dulu? Hello? Memang Kuala Selangor start dengan dinding dulu? Saya tanggal ni jangan suruh saya datang sini lagi ya. Ha? Saya mau hidup lama sikit lah. Setuju tak kita mula dengan tiang dulu? Yang selama 13 tahun, selama 13 tahun di Mekah, Allah hanya turunkan ayat-ayat tiang saja. Akidah, tiang saja. Satu tahun hingga 13 tahun. Sini 14 tahun sampai 23 tahun. Kemudian bila para sahabat tiang dah bina kukuh, dah siap, barulah dia bina dinding, ceiling, interior design. Tengok kita buat apa tadi? Kita punya mula dengan hukum, betul? Dia punya masalahnya, tahu tak para sahabat bila masuk Islam di Mekah selama 13 tahun. Ramai di kalangan mereka masih minum arak. Kamu tahu tak? Allah mengharamkan tak? Nabi mengharamkan tak? Tak haramkan. Betul? Allah hanya mendidik. Allah didik saja. Dia mula dengan surah tu bakara surah kedua ayat 219. Arak sedikit kebaikan banyak kemudaratan. Dan Allah juga sebut dalam surah An-Nisa surah keempat ayat 34. Jangan pergi solat dalam keadaan mabuk. Allah mendidik, educate, educate. Okey? Tetapi Allah tidak mengharamkan, Nabi tidak mengharamkan. Faham ke? Apa berlaku selepas itu? Bila mereka akidah tiang dan mantap, mereka berhijrah ke Madinah, barulah Allah turunkan hukum hakam sedikit demi sedikit selama 10 tahun. Dan arak ni para sahabat 13 tahun ni yang minum Allah tak haramkan. Bila mereka berhijrah ke Madinah tahun ke-14 Allah tak haramkan, ke-15 Allah tak haramkan, ke-16 Allah tak haramkan, ke-17. Bila Allah turunkan surah Al-Maidah surah ke-5 ayat 90 barulah Allah mengharamkan arak. Arak ni haramkan tahun ke berapa? Selepas 17 tahun. Hari ini orang baru nak masuk Islam. Haram. Tak, maksud saya saya bukan kata halal. Hanya perkara ada setengah-setengah perkara bila tiang belum ada, jangan bincang dinding siling interior design. Dia kemudiankan dulu. Ada tak mana-mana bangunan yang dia dia start dengan dinding siling dulu? Tak, itu maksud saya. Nak bagi wanita. Kalau seorang wanita masuk Islam, saya serah kepada kamu seorang muslimah, serah kepada kamu semua, apa perkara pertama dalam otak kamu? Perempuan tak ada lain lah Macam mana nak balutkan dia Itu aja Betul? Betul ke tak betul? Padahal Allah Tahun ke-19 Baru fardukan untuk wanita tutup aurat After 19 years Hari ini orang baru masuk Islam Kita terus tak fikir Tudung Balut no Problem Kita sepatutnya mula dengan Fokus kepada akidah dulu Baru kemudiannya kita pergi ke fakah Faham ke ni? Okey, soalan cepumas bagi semua. Sebelum kita akhiri perbincangan ini, alright? Keseluruhan Quran ada berapa ayat? Enam dua tiga enam. Okeylah, enam ribu lebih lah. Okey, daripada 6000 enam ribu lebih berapa ayat yang menceritakan tentang hukum hakam? Empat ratus lebih saja. Lima ribu lebih cakap tentang akidah. Mati-mati mau -mati mula dengan ini. Tahu kenapa orang tak pergi masjid? Orang muda tak pergi masjid. Tahu kenapa? Orang muda tak minat Islam kenapa? Sebab kita mula dengan dinding, siling, interior design. Belum ada tiang. Sebab itulah orang tak minat kepada agama Islam. Yang pergi masjid majoriti apa? Bukan tua. Sudah dekatnya. Betul? Nah, ini in sesuatu problem. Sebab Islam kita belajar banyak terbalikkan. Banyak salah caranya. So dia ada dia ada dia ada caranya. Bila masak pun dia ada cara apa masak dulu apa apa bubur dulu apa bubur kemudian betul? Islam pun sama, fik keutamaan. Tapi inilah yang kita tak belajar. Okey? Kita belajar perkara yang tak penting, sorry ya. Kurang penting dengan yang lebih penting. Saya nak tanya kamu semua. Faham Quran, faham Message Quran penting ke mengaji Quran lebih penting? Cuba cakap. <tik> Tapi kita fokus kepada mengaji ke faham? <tik> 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 This is a problem. This is a problem. Kadang-kadang sampai mati pun kita tak faham apa yang pencipta cakap dengan kita. Apa arahan yang dia beri kepada kita tak tahu. Sebab kita banyak fokus kepada mengaji. Saya tak ada masalah mengaji. Mengaji bagus, ada apa-apa Tetapi yang lebih penting, memahami perintah Allah Subhanahu SWT. Barulah kita boleh ikut. Barulah kita boleh abdikan diri kepada Allah. Clear? Okey, ada soalan lagi tak? Sebelum kita berhenti. Lima, empat, tiga, dua, satu. Tet, habis. Okey, sebelum saya berhenti, um, muslimi muslimat yang dirahmati Allah, um, ini sekadar perkongsian, okey, Uh, tak ada apa-apa sekadar perkongsian dan harap kalau ada rezeki masa depan saya boleh buat, buat perbincangan kelas-kelas yang teratur sistem perbincangan okey dan kamu akan dapat hujah keterangan yang amat berbeza yang kamu belajar sebel sebelum ini okey dan uh, sebelum saya berhenti ada dua pengumuman satu bagi mereka yang minat nak tengok tulisan Brother Lim terutamanya saya sebut tadilah akhlak nabi tadi kalau kamu nak dakwah kepada Kristian Maka buku ni tak boleh larilah. Sebab buku ni tujuh persoalan mengenai Kristian ini. Okay, dalam buku ni saya ulas perkara yang paling penting tentang akidah mereka. Kalau kamu boleh patahkan hujah, gunakan hujah yang saya tulis ini, kamu boleh ajak dia kepada Islam lebih mudah. Dan dalam buku ni banyak perkara yang kita, orang Islam, uh, keliru. Tahu keliru tak? Pernah tengok salah sila Nabi tak? Daripada Nabi Adam, Nabi Muhammad SAW. Poster tu. Majority, majority poster dalam pasaran salah. Melainkan masjid negara Sebab belasan tahun yang lalu saya yang betulkan Dan bukan saja itu Kalau saya tanya muslimi muslimat di sini Apa yang kita ikut tadi Poster tu sebenarnya Majoritinya ikut Israeliat Ikut Bible punya Bukan Quran Banyaklah perkara saya tak nak cerita Hubungan non-muslim Kalau kamu nak dakwah non-muslim Macam mana nak buktikan keaslian Quran Tadi saya bagi ini Banyak perbincangan boleh dapat dalam buku ni Okay Last kali Last kali Um, bagi mereka yang Mau saja boleh ambil uh, brosur ni dekat belakang uh, Di Malaysia Di Malaysia Walaupun kita negara Islam Tetapi kita tidak mempunyai missionary school Tahu tak missionary? Satu sekolah yang melatih Melahirkan pendakwa-pendakwa yang hebat Tadah Tetapi kita ada banyak Kristian punya missionary school Banyak sekolah Melahirkan pendakwa-pendakwa Betul tak? Betul. Alhamdulillah Uh, IDT saya daripada Interaktif Dakwah and Tabligh. Kalau boleh pergi, pergi page saya lah Lim Juisun atau IDT, okey? Please like supaya tahu apa yang kami buat. Dan kami telah menubuhkan satu akademi, Akademi Dakwah International. Kami akan melatih 11 negara East Asia akan bawa ke Malaysia kita latih. Dan kami telah memberi bangunan tiga tingkat khas untuk latihan itu di Wangsa Maju. Nanti ada peluang datanglah ziarah. Okey? dan uh, bangunan yang kamu beri kami beli ini 2 juta termasuk renovation dan kami nak cari 1000 orang yang ingin infak untuk program ini okey alhamdulillah kita sudah dapat 50 lebih 60 orang sudah infak so lagi 900 lebih so kami cari 1000 orang untuk infak RM2000 uh, satu lot satu lot RM2,000 boleh share, boleh individu dan kami memerlukan data kamu semua supaya kami akan update kamu setiap minggu, setiap bulan segala program aktiviti yang kami telah lakukan supaya kamu tahu infak kamu pergi ke mana bagi mereka yang nak melabur untuk saham akhirat sahaja bolehlah ambil brosur di luar nanti okay? so itu sajalah perkongsian hari ini kalau saya mohon maaflah kalau saya terkasar bahasa sebab saya ni orang Melaka orang Melaka ni boleh dapat diskaun ya, eh, 20%. Ah, ha? insya-Allah. Okey, dia dia bahasa dia kasar sikit tapi insya-Allah hati dia baik. Okey, terima kasih banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay, terima kasih kepada, uh,